إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. السلام عليكم ورحمة الله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواني، أنا ساتو آيات دلم سورة يونس آيات نملاس bila saya tadabbur ayat ni, saya mendapati bahawasanya ayat ni subhanallah seperti ayat lain memberikan kita satu poin yang sangat besar. Masalah di mana orang Islam tak faham lagi erti mengucap. Serius. Baik, tengok ayat ni. Allah Subhanahu wa taala kata apa dalam ayat ni? Surah Yunus. Allah kata, وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ قَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ قَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا قَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لَا وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ قَالَ الَّذِينَ لَا يَرْجُونَ لِقَاءَنَا قال الذين لا يرجون لقاءنا ائت بقرآن غير هذا أو بدل قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي إن أتبع إلا ما يوحى إلي إني أخاف إن عصيت ربي إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. تقول آيات يا إخواني، الله كتب وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات. بلا آية القرآن dibaca atas mereka. Siapa mereka ni? Mereka yang menolak wahyu. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات. بلا آية القرآن dibaca depan mereka. قال الذين لا يرجون لقاءنا. Mereka yang tidak mengharap untuk bertemu Allah. Mereka yang tak percaya hari akhirat. Mereka yang banyak bekerja untuk dunia. Apa mereka kata? قال الذين لا يرجون لقاءنا ائتي بقرآن ائتي بقرآن غير هذا. Bawa Quran selain itu. Mereka tak nak Quran ini. أو بدل. Tengok. Mereka ada dua permintaan. Mereka orang kafir, orang musyrikin, sentiasa bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baca Al-Quran, sampaikan wahyu kepada mereka, mereka akan kata i'ti bi Quran ghairi hadha. Kami nak Quran lain, tukar atau badil, tukar Quran ini. Kenapa? Cuba tengok ikhwani, cuba tanya. Mengapa mereka tak nak Al-Quran ataupun tak nak wahyu? Mengapa orang musyrikin, orang kafir akan menodai Al-Quran? Tapi tengok. Wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinat. Ayat yang jelas. Quran semua jelas ikhwani. Kecuali ahli bid'ah. Ahli bid'ah dia akan cari juga ayat mutasyabihat supaya kelirukan orang. Fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha' al-fitnah wa ibtigha' ta'wilih. Tapi kebanyakan Al-Quran muhkam, jelas. Jadi bila Quran dibaca untuk mereka, mereka kata apa? I'ti bi Quranin ghairi hadha. Ay wahai Muhammad, bawa Quran selain ini. Au badil. Ataupun tukar. Kenapa mereka minta macam tu? Sebab yang pertama, mereka tak percaya bahawasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah nabi yang diberikan wahyu. Satu. Kemudian antara sebab mereka tolak Quran dan Sunnah. Antaranya sebab Quran
dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak sesuai dengan kehendak mereka. Mereka kena serah segalanya kepada Allah dan Rasul. Bila mereka percaya itu adalah wahyu daripada Nabi, bermaksud mereka kena taat kepada setiap perkara keluar daripada mulut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu ikhwan, ada hadis sahih, hadis Abdullah bin Amr bin Al-As dalam Ad-Darimi wa Ibn Majah, dia datang kat Rasulullah. Abdullah bin Amr bin Al-As, dia datang kat Nabi, dia kata, ya Rasulullah, inni aktubu kullama taquluhu falahatni Quraisy. Ya Rasulullah, aku tulis di zaman Rasulullah, permulaan wahyu, yang ni orang ramai tak tahu, Abdullah bin Amr bin Al-As antara orang yang paling awal dan banyak menulis setiap benda keluar daripada mulut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setiap perkara keluar daripada mulut Rasulullah, Abdullah bin Amr bin Al-As dia akan tulis. Maka orang Quraisy, orang musyrikin, mereka marah ke Abdullah bin Amr bin Al-As. Mereka kata, ataktubu kulla syai'in yaquluhu Muhammad wa huwa bashar yatakallamu fi ridha wal ghadab. Mereka kata, engkau wahai Abdullah, awak tulis semua benda yang, semua perkara yang Muhammad sebut sedangkan dia manusia. Mereka tak, mereka menudai dia ni Nabi. Mereka menudai bahawasanya Rasulullah datang dapat wahyu daripada Allah. Itulah masalah orang musyrikin, ikhwani. Tak faham wahyu, tak menghargai Quran dan hadis, tak menghargai apa yang keluar daripada mulut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Abdullah bin Amr dikritik oleh masyarakat Quraisy, awak tulis semua benda Muhammad cakap sedangkan dia manusia. Kadang-kadang dia marah, kadang-kadang dia selesa. Maka dia, Abdullah bin Amr ibn al-As, balik ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dia kata, ya Rasulullah, Quraisy, bila aku tulis semua perkara yang engkau sebut, Quraisy larang aku. Mereka kata engkau ni manusia yang kadang-kadang marah, kadang-kadang selesa, maka bukan semua betul. Maka Rasulullah kata apa kat dia? Qal uktub, tulis. Walladhi nafsi biyadih ma yakhruju minhu illa al-haq. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata, tulis, demi Allah, hanya keluar benda yang benar daripada mulut aku. Tengok ikhwani, maksudnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila baginda bercakap, semua adalah wahyu, sama ada Quran ataupun sunnah. Sebab tu ada di kalangan kita hari ini, semalam saya berbicara dengan seorang, tak tahu dia ikut kuliah saya ke tidak, dia kata hadis ini tak boleh harap sangat. Bayangkan, dia kata hadis sahabat banyak tak tulis di peringkat awal, mereka tulis di peringkat kemudian, mereka takut campur dengan Quran. Tak, awak kena faham kenapa Rasulullah membenarkan segelintir sahabat tulis al-hadis, ada sahabat yang tak tulis. Sahabat yang pandai bertulis seperti Abdullah bin Amr bin Al-As, seperti Abdullah bin Umar, seperti Ali, seperti Umar, mereka dibenarkan tulis. Tapi sahabat lain yang tak pandai tulis, mereka hanya dibenarkan oleh Rasulullah supaya hafal Quran dulu. Kemudian mereka tulis hadis. Jadi ikhwani, ramai orang kita tidak menghargai sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan mereka tak tahu bahawasanya hadis Rasulullah adalah wahyu. Setiap perkataan, ikhwani kena ingat, setiap perkataan, faham betul eh, setiap perkataan keluar daripada mulut Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah wahyu. Maka Rasulullah kata kepada Abdullah bin Amr bin Al-As, "Uktub, tulis." فوالذي نفسي بيده ما يخرج منه إلا الحق. Demi Allah, yang nyawa aku di tangannya, hanya kebenaran sahaja yang keluar daripada mulut aku. طيب, kenapa kita kembali balik kepada persoalan kita, mengapa orang musyrikin menudai al-wahy, mengapa mereka minta, mereka kata apa,
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاءنا أتي بقرآن غير هذا. بوا قرآن سلين قرآن إني أو بدل أتبون توكر كنابا سبب مريكا نا مريكا إنا رسول الله أتبون مريكا أدى سيديكيت وسواس مريكا أدى سيديكيت كراغوان بحوة سنة apa yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampaikan adalah benar 100%. Mereka ragui Rasulullah. Sebab tu mereka mendakwa. Orang kafir kata, "Wa qala alladhina kafaru in hadha illa ifkun iftara." Ikhwani, orang kafir mereka kata apa? Wa qala dalam surah Al-Furqan, "Wa qala alladhina kafaru in hadha illa ifkun iftara." وأعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك. Tuduhan antara tuduhan yang besar, yang paling bahaya. Ya orang kafir, tuduh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apa? Mereka kata apa yang Muhammad bawa Al-Quran ini ataupun wahyu, mereka kata ifkun iftara, Muhammad reka sendiri. Tengok. وأعانه عليه قوم آخرون. Mereka kata ada orang lain bantu Muhammad. Allah kata faqad ja'u zulman wa zura. Mereka telah menzalimi Rasulullah dan bawa tuduhan yang zalim. Ikhwani, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tengok kejap lagi. Tengok kejap lagi ayat seterusnya. Ayat sama, ayat tadi surah Yunus ayat 16. Bila mereka kata وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ قَالَ الَّذِينَ لَا يَرْجُونَ لِقَاءَنَا أَتِي بِقُرْآنٍ غَيْرِ هَذَا. Bila mereka kata أَتِي بِقُرْآنٍ غَيْرِ هَذَا, أي وَهِي مُحَمَّدْ بَوَا قُرْآنٍ سَلَيْنِي. Bila mereka kata أَتِي بِقُرْآنٍ غَيْرِ هَذَا. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ قَالَ الَّذِينَ لَا يَرْجُونَ لِقَاءَنَا أَتِي بِقُرْآنٍ غَيْرِهِ. وَقَالَ الَّذِينَ وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ قَالَ الَّذِينَ قال الذين لا يرجون لقاءنا أتي بقرآن غير هذا. بلا مريكا دنا بacaan القرآن دنا وحيو دنا حديث دنا كتر رسول الله دنا penjelas رسول الله مريكا كتر أتي بقرآن غير هذا بوا قرآن لاين كنابا أو بدل. تقول الله سبحانه الله كتر kepada رسول الله كتر كمريكا قل ما يكونني أن أبدله من تلقاء نفسي. الله أكبر. إني جواب رسول الله قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي. جواب وهي محمد. جواب وهي محمد. قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي. Aku sepatutnya tidak boleh bagi aku tukar Al-Quran ataupun ubah. قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي. Maksudnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bawa Al-Quran bukan daripada dia. Nampak ikhwani? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan reka hadis ikut suka dia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga ikut wahyu, ikut Allah. Qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi. Rasulullah kata aku tak boleh ubah ikut suka aku. إن أتبع إلا ما يوحى إلي من ربي. لكانت إن أتبع إلا ما يوحى إلي. سبحان الله إخواني. رسول الله صلى الله عليه وسلم pun baginda ikut wahyu. Tengok. قل إن أتبع إلا ما يوحى إلي. رسول الله pun pengikut. رسول الله ikut siapa? Ikut perintah Allah. قل إن أتبع قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي إن أتبع إلا ما يوحى إلي إن أتبع إلا ما يوحى إلي ما في من ربي.
إن أتبع إلا ما يوحى إلي إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. رسول الله صلى الله عليه وسلم takut juga kalau tidak menyam, kalau baginda tidak menyampaikan betul-betul risalah, Rasulullah takut juga azab Allah. Ya Allah. Tengok ikhwani, betapa Rasulullah amanah. Subhanallah. Betapa Rasulullah sallallahu, betapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat teliti dengan apa yang Rasulullah sampaikan. Sebiji. Subhanallah. Sebab tu orang kita tak faham apa erti wahyu. Sebab tu kita tengok ada orang kita kutukuk tambah. Ada orang Islam kita suka tukuk tambah amalan. Dia kata, walaupun Rasulullah tak buat, kita boleh buat. Banyak kita akan dengar. Sama juga. Sama macam orang. Kenapa orang musyrikin tak nak ikut Rasulullah? Sebab mereka tahu Quran yang Muhammad bawa tak boleh ubah. Sunnah dan wahyu yang Rasulullah bawa tak boleh ubah. Tengok ikhwan, inilah poin yang paling orang tak faham sekarang. Boleh ke saya nak tanya soalan? Saya rasa orang semua faham soalan ni, tapi soalan kedua orang tak akan tangkap. Boleh ke kita bawa Quran lain? Boleh tak kita tokok tambah atas Quran? Cuba jawab. Saya rasa orang yang betul-betul ada akal yang waras, dia akan jawab tidak, tak boleh. Boleh ke kita nak tokok tambah ataupun ubah ayat Al-Quran? Tokok tambah sikit. Surah nama Muhammad dalam Quran, nama Muhammad yang tak ada Sayyiduna. Boleh tak tambah Sayyiduna? Cuba fikir. Ini untuk ahli-ahli bid'ah ni. Yang suka tokok tambah Sayyiduna ni. Boleh tak kita tokok tambah? Cuba tanya dia. Dan apakah kes? Dan ikhwani, apa yang akan berlaku? Apakah yang akan berlaku kepada Quran kalau kita nak tokok tambah sikit? Apa akan berlaku kepada Quran? Kalau awak nak tokok tambah sikit, yang tu dia nak tokok tambah, yang tu dia nak ubah sikit, apa jadi kat Quran? Barakallahu fikum. Tak boleh. Kita tak boleh tambah ikhwani. Baik, soalan yang kedua. Boleh ke tak kita tokok tambah atas hadis? Ubah hadis Rasulullah. Boleh tak? Soalan kedua. Boleh ataupun tidak kita tokok tambah atas hadis? Ubah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila sahabat tanya, "Ya Rasulullah, qad 'alimna assalamu alaik. Fa kayfa nusalli alaik?" Ya Rasulullah, kami dah belajar cara nak bagi salam. Bagaimana selawat? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata, "Qulu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad." Bolehkah kita tukar hadis Nabi? Kita tokok tambah Sayyidina. Boleh tak? Tengok. Sekarang ni tanya orang ni yang suka tokok tambah. Bolehkah kita tambah? Tambah apa salahnya? Tengok. Seperti mana awak tak boleh tukar Al-Quran, seperti mana awak tak boleh tokok tambah walaupun satu harakah, walaupun satu huruf atas Quran, begitu juga tak boleh tokok tambah atas hadis. Tapi kalau awak rasa boleh ubah hadis Nabi, silakan ubah hadis Quran. Silakan ubah Al-Quran. Sebab tu ikhwani, bahaya sangat bila kita dah biasa tokok tambah. Sekarang ni orang kita suka tukar hadis Nabi, tokok tambah hadis Nabi. Tak lama lagi akan ada ahli bid'ah yang jahat yang akan tukar Al-Quran. Kenapa kita meragui wahyu? Sebab orang kita tak faham. Saya rasa satu benda, orang Islam kita tak tahu bahawasanya al-wahyu itu termasuk Quran dan sunnah. Inilah masalah. Ramai orang tak faham bahawasanya wahyu itu meliputi Quran dan sunnah. Sebab tu ikhwani, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah suruh Nabi kata apa? قُلْ مَا يَكُونُ لِي أَنْ أُبَدِّلَهُ مِنْ تِلْقَاءِ نَفْسِي قُلْ مَا يَكُونُ لِي أَنْ أُبَدِّلَهُ. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata, aku sebenarnya tak boleh nak tukar Al-Quran ikut suka aku ataupun hadis. Rasulullah ikhwani, hatta hadis yang keluar daripada mulut Nabi adalah wahyu. Setiap perkataan
keluar daripada mulut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah wahyu. Sebab tu Rasulullah kata, "Qul Allah Subhanahu wa taala kata, Allah Subhanahu wa taala kata ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jawab wahai Muhammad kepada mereka, "Qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi." Katakan kat mereka, aku tak boleh ubah Al-Quran ikut suka aku. "In attabi'u illa ma yuha ilai." In attabi'. Ikhwani, tahu tak Rasulullah SAW pun ikut. Rasulullah ikut apa yang Allah suruh. Rasulullah ikut sepiji. Sebab tu Rasulullah bila cakap sesuatu kena ingat. Setiap perkataan, sama ada Quran, ayat Quran ataupun hadis ataupun persetujuan ataupun Rasulullah buat sesuatu, Rasulullah SAW larang sesuatu, itu semua ikhwani kita panggil wahyu. Wahyu. Sebab keluar daripada mulut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka kita tak boleh ubah dan kita tak boleh tokok tambah. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan ikhwani faham insya-Allah benda ini dan jelas bahawasanya setiap perkataan keluar daripada mulut Nabi adalah wahyu. Wallahu a'lam. Barakallahu fikum. Insya-Allah kita sambung nanti. Assalamualaikum.